sebagai pengurusbesar ialah untuk memperindahkan dari segi pemandangan lah, terutama kawasan-kawasan di Bandar Ilir. Kita punya pemasangan-pemasangan yang tiang-tiang yang kurang estetik lah, yang menampakkan kecacatan tu, untuk kita underground kan. Underground kan. So this is the first task lah. So given by CM, I think TMB pun should tank lah. Sebenarnya memang TMB memang dah ada perancangan sebelum ni. Kalau tuan-tuan masih ingat lagi, kita laksanakan projek menurunkan talian salur atas di kawasan Jonker Street. I remember last time Jonker Street tu banyak tiang-tiang di tepi-tepi jalan, di mana aesthetic value tu tak cantik lah. Kan? Nampak tiang, nampak wire, kita punya servis berselirat. So kita telah laksanakan yang tu, kita laksanakan pada 2010 tak silap saya. So he given me a task untuk memperindahkan dari segi aesthetic value di kawasan-kawasan Jalan Bandar Ilir, Jalan Parameswara, Jalan Tambi Abdullah, Jalan Mata Kucing, Jalan Tun Sri Lanang, dan yang akhir sekali Jalan Ong Kim Sui, Ong Kim Wee, Jalan Ong Kim Wee. Alhamdulillah, task yang diberi itu telah kita sahut. Cabaran itu sudah kita sahut lah. Dan sasaran yang diberi oleh CM iaitu akhir sebelum tahun 2014 lah. So that mean by December telah kita sahut, dan kita telah pun berjaya berjaya melaksanakan tanggungjawab tersebut di jalan-jalan yang sebut tadi. Bila kita siap dah? Jadi last week berapa bulan dah? 24 bulan sebelum Christmas. Sebelum Christmas, 24 Disember. So that mean jalan-jalan yang saya beri, nanti saya akan bagi you copy tu ni. Dan jalan yang telah pun kita kenal pasti, yang diberi amanah oleh ACM, telah pun kita selesaikan dengan kerjasama yang begitu erat lah. Dan of course saya ucap terima kasih lah kepada agensi-agensi yang terlibat juga, yang telah pun memberi kelulusan bagi kita melaksanakan projek tersebut. Especially I need to express my thanks of course first to Datuk Bandar lah. Datuk Bandar MPMBB, Encik Rokman, Pengarah Kejuruteraan, Tuan Haji Mazlan kan. Tuan Haji Mazlan MPMBB juga, begitu juga JKR, Jutera Daerah JKR. Apa nama jutera ya? Ya. Jutera Daerah JKR Melaka Tengah lah. Saya lupa Haji Yunus, Tuan Haji Yunus. Dan terima kasih juga kepada Puan Irma Yanti lah. Dia BKI, Pengarah BKI. Di mana without dia komitmen ataupun kerjasama mereka ni, kita tidak dapat laksanakan projek-projek ini dengan cepat sekali. So mereka ni lah yang telah memberi kursan pada TMB dan membantu kita untuk menyiapkan projek tersebut mengikut sasaran yang ditetapkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri lah. Jadi bagi TMB melaksanakan projek ini ialah merupakan melibatkan kos yang tinggi juga. Ini kita I need to express lah, because ianya perlu ditanggung oleh TMB bagi melaksanakan hasrat Yang Amat Ketua Menteri ini. So dari keseluruhannya, projek-projek di kawasan Jalan Bandar Hilir, Jalan Parameswara dan Jalan Tambi Abdullah, kita punya kos projek adalah lebih kurang RM681,000. Untuk projek Jalan Mata Kucing dan Jalan Tun Sri Lanang, lebih kurang RM638,000 kos untuk kita menurunkan talian-talian tersebut. Dan di Jalan Ong Kim Sui yang terakhir, jalan yang kita siap, kalau tuan-tuan pergi sana dulu, ni lah wire-wire di tepi jalan, tiang dan sebagainya, sekarang ni dah tak ada dah. Jadi antara tujuan kita melaksanakan projek ni juga adalah, yang pertama sekali ialah keselamatan juga sebenarnya, yang pertama sekali lah. Jadi kawasan-kawasan tu, talian-talian sesalur kaki lima usang sebenarnya, dah lama dah, I think more than 20 years. Jadi bila kita tukar dan sebagainya, so keselamatan tu terjamin lah dari segi sistem yang budaya harap. Kita selepas ni kita ada lagi kawasan-kawasan yang telah pun kita kenal pasti.
fasa kedua. Untuk kita laksanakan projek yang serupa. Yang pertama sekali di kawasan apa nama? Jalan Temenggung, satu lagi. Jalan Panjang Semabuk. Itu dua kawasan yang kita akan memberi apa ni? Keutamaan untuk kita laksanakan dalam fasa kedua. So yang penting sekali fasa pertama ni yang dihasatkan oleh Ketua Menteri telah kita siap sepenuhnya seperti sasaran yang diminta oleh TMB lah.